Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua. Jadi insyaAllah pada hari ini saya nak menceritakan sedikit tentang what's mean by electrical conductivity. So electrical conductivity or kalau kita nak kata dalam in term of measurement, kita tak akan terus dapat conductivity, kita akan dapat electrical resistivity. So how, what is some historical background between this electrical conductivity and juga sama macam kita kata case research. Okay, so satu, kita nak cerita tentang teori yang ada dalam electrical conductivity tu juga. Kedua, nak cerita dalam case research saya ni, macam mana kita boleh apply apa yang kita belajar dalam electrical conductivity ni. Okay, so kenapa buat benda ni, sebab apa? Sebab kita nak bagi tahu yang electrical conductivity ni sebenarnya ada efek dari sudut isu dual property of light, electron, whether it is light photon sebenarnya, tapi dalam elektron dia ada juga isu where the electron is can participate as a wave or can participate as a particle. Okay, so kat sini kita nak cerita tentang macam mana electrical conductivity ni boleh shift from its classical perspective until pergi kepada quantum mechanic punya perspektif. Okay, so ni ada reference yang saya guna, boleh rujuklah nanti kalau nak. So slide saya ni berdasarkan reference ni. Okay, so overview, kita ada first classical model. It is Drude-Lorentz model. So Drude-Lorentz model ni dia, okay, slide ni boleh baca sendiri, tak payah saya just cerita. Dia adalah classic punya approach lah. Saya cerita ringkas je, classical approach. Macam mana kita belajar kalau dalam konduktor, kenapa dia boleh conduct elektrik? Sebab apa? Sebab ada sea of electron. Electron bebas untuk bergerak. Okey, sama macam ni eh. Electron sama bebas bergerak throughout the lattice. And then kita belajar apa effect kepada assumption on this no assumption, it is a theory actually. Okay, a theory that say a free moving electron will cause this conductivity. So assumption ni menyebabkan kita terhasilnya Ohm's law. So kita semua tahu V equal to IR. Ni semua kita apply based on the classical model. Okay, Ohm's law ni resistance. Daripada resistance kita boleh cari current and also voltage. Okay, so ni yang kita pakai dalam Drude-Lorentz model. Okay, but disebabkan ada dua wave particle. Kalau kita perasan bila kita klasik ni, kita menganggap elektron ni as a particle, dia boleh bergerak macam tu je, as a benda bulat, objek yang boleh bergerak bebas. Okay, tapi bila berlakunya dual wave particle property issue ni, maka adanya quantum mechanical model untuk conductivity ni. Okay, iaitu dia dikatakan sebagai elektron near the Fermi surface that contribute to electrical resistivity. Maksudnya bukan semua elektron akan contribute kepada resistivity or kita kata electrical conductivity jugalah. Tapi dia electrical surface yang ada pada Fermi level tu je yang contribute to conductivity, yang bagi conductivity. Okey, apa dia Fermi level semua tu kita akan pada lepas ni. Ni just gambaran. Dan quantum mechanical model ni juga kita menganggap elektron ni behavior dia sama macam fermion. Okey, fermion ni apa? Dia akan ikut Fermi Dirac punya properties, iaitu kita tahu bahawa dalam quantum mechanics kita dah pergi further pada electronic structure. State ni dia ada half band state, half integer state and also full integer state. So half yang ada 1/3, 1/2, 3/2 etc. Okay, yang full tak boleh katalah, dia mahful lah, full integer 1, 2 macam tu. Okay, masalah bila ada Fermi Dirac statistik ni, maka ada satu principle Pauli exclusion. Okay, dia bagi tahu dalam satu-satu keadaan, satu state je boleh
DC. Okey, bila jadi macam tu, bila satu state je, satu state of electron boleh isi pada satu energy state je, maka berlakulah energy band structure. Okey, maksudnya contoh sini ada ground state. Okey, sini ada excited state. Maka maksudnya kat sini, elektron cuma boleh ada dekat satu tempat ni je, sama ada kat ground state ataupun kat dekat excited state. So daripada sinilah terhasilnya kita kata band structure sama ada dia pergi ground state ataupun kalau ada datang energy atau electric field dia akan naik ke excited state. Okay, kita boleh pergi further lepas ni. So kita nampak pada equation dia pun berbeza. Kalau kat sini dia ada ni electron, ni number of density of electron and then ni mass effective number. Sini ada, cuma dia ada tambahan pada Fermi level. Okay, so maksudnya nak katanya dalam classical model kita electron behave like a particle. So kita bebas, kita kata ni adalah relaxation time. So relaxation time ni involve kepada semua particle dalam this electron. Okay, all electron. Tapi Sommerfeld ni kata, dia kata relaxation time ni hanya include pada elektron yang mana berada pada tahap Fermi energy. Okay, so nak katanya dia nak bagi tahu yang bahawa bukan semua elektron contribute pada conductivity. Just some electron that pergi kepada Fermi level and capai Fermi energy ni yang contribute to conductivity. Kenapa? Kita akan pergi selepas ni. So ni just some history on Drupp model. So dia bagi tahu, okay, history assuming that charge carrier elektron lah. So form classical ada gas. So cumanya ada tiga perbezaan, iaitu yang elektron ni dia lagi ringan daripada gas molekul, dia bawa electric charge dan dia boleh travel pada positive ion. Okay, so kita dah belajar sebelum ni ideal gas ni dia boleh bergerak bebas ke mana-mana, betul tak? Tapi dia kata yang teori Drupp model ni kata benda tu juga yang berlaku dalam material. Okay, dalam dalam material lah, dalam satu-satu bahan. Cumanya perbeza dia dengan gas adalah dia ni lagi ringan, dia bawa electric charge dan dia boleh travel pada positive ion. Okay, daripada sinilah benda ni boleh berjalan. Bila dia berjalan pada satu positive ion, pada satu positive ion, daripada satu side kepada satu side of the atom or the ion, then itu akan berlaku migration of ion and also electron, then berlaku conductivity. Okay, so ini diberi ceritakan dalam okay, kat sini cerita assumption pada Drupp model kata yang menyebabkan ada conductivity adalah kesemua elektron. Tapi kita kena tahu benda ni kontradik dengan Pauli exclusion. Sebab Pauli exclusion kata hanya satu state je, satu elektron boleh pergi pada satu state je, dia tak boleh pergi dua-dua state. Contohnya elektron kita belajar dalam valence state, dia ada atas bawah, ada dua kan. Ni 2882 macam tu contohnya. Yang valence dia ada dua. So hanya satu je yang boleh excite ke another energy, energy state. Okay, so benda ni bertentangan lah dengan Pauli exclusion principle yang kata kalau Drupp model kata all electron contribute to the conductivity. Tapi Pauli exclusion kata hanya satu daripada 1 per 2, 3 per 2 kan, ni dia punya apa, dia punya state yang ada dalam half integer fermion, cuma satu je yang contribute to the conductivity. 1 per 2 atau 3 per 2. Sebab tu kita ada belajar juga kita kata allowed excitation or allowed gap ataupun satu lagi forbidden gap. Okay, ada satu yang allowed, ada satu yang forbidden. So disebabkan sifat elektron yang macam fermion. Okay, dia ada half integer orbital, dia bukannya full integer orbital. Okay,
Ah, okay, so tu macam berat sangat dalam kuantum mekanik, tapi maksud nak katanya dia cuma nak bagi tahu dia dia punya hujah dia nak kata Drum model ni masih tak lengkap lagi sebab dalam eksperimen dia hanya apa hanya hanya beberapa elektron je yang sebab elektron ni dia mematuhi Pauli exclusion principle disebabkan sifat dia fermion. So hanya beberapa elektron je yang contribute to the conductivity, not all. Okay. So ini beberapa komen dia. Okay. Satu, elektron with permeability je yang contribute to electrical conductivity. Berlainan dengan Drum model. Drum model kata semua kan. Elektron fermion. Okay, elektron fermion. So dia kena obey Fermi direct statistic. Dia tak boleh kata semua. Dia ada beberapa elektron yang boleh hanya dalam dua state, 1/2 dan 3/2, hanya satu state yang boleh naik ke atas. Okay, and then beberapa yang ni boleh baca sendiri macam mana, cumanya yang saya nak tekankan dua ni. Okay, so tapi kita nak kata benda ni ada bila ada percanggahan pendapat, kita kalau boleh kita nak bridging lah. Kita tak boleh nak mengambil pendekatan yang memecahkan. So ada usul-usul untuk bridging between classical and quantum conductivity model. So klasik kata conduction electron ni particle, in term of particle. Tapi yang ni dia kata electron ni, tapi particle ni bila kita kata particle, dia ada position dan velocity, betul tak? So dalam Drum model kita boleh pakai benda ni, betul. Okay, betul, dalam bahan ada position, ada velocity. Cumanya, macam mana interaksi elektron ni dengan surrounding dia, kita akan gunakan quantum punya distribution, quantum punya description. Okay, tu, ni antara kaedah dia lah, macam nak bridging between classical and quantum punya apa description. Second, kat sini dia kata classical view of electron also boleh consistent dengan quantum view of electron as a wave packet. Okay, the wave function of electron will described by Bloch theorem, electronic band structure. Okay, dalam classical view kita faham electron as a particle, dia boleh bergerak macam tu je, betul tak? Kan? Macam tu, elektron boleh bergerak. Tapi sifat dia as a particle ni juga boleh konsisten sebenarnya dengan sifat elektron dalam quantum. So dalam quantum actually kita regard electron as a wave packet, dan macam mana bila ada wave packet maksudnya dia akan ada apa, dia akan ada kita kata energy and k space diagram. Okay, yang kita biasa nampak dalam kalau belajar quantum mechanics, dia akan nampak benda ni. So biasanya ada k, e, k kat sini. Okay, so bila benda ni berlaku maka kita boleh regard pergerakan klasikal kat sini juga boleh didescribe dalam bentuk quantum ni. Okay, macam mana nak describe? Sebab kat sini K, sini energy. Actually energy ada tinggi, ada rendah. So kita boleh describe dalam bentuk energy state, electronic band structure. Ada energy gap kat sini. Kita boleh describe dalam bentuk energy gap. Okay, so maksudnya kat sini sifat klasikal partikel itu yang bergerak juga boleh diterangkan secara detail macam mana dia boleh bergerak pada satu positif ion pada satu positif ion dalam bentuk electronic band structure, dalam bentuk energy level state. Okay, so kat sini adalah antara yang dipropose oleh paper yang saya baca tu, yang ada dalam reference tu. Macam biasa kita belajar electron in quantum box. Okay, macam mana kita regard satu elektron, macam ni kita nak describe satu elektron ni. So macam ni lah cara kita nak describe dia. Dia ada E, dia ada K, and then dia ada KF. KF ni adalah momentum, K space, yang mana dia bukan momentum, rasa dia wave number. Wave number, okay. K space ni at one point, at K space ni energi ni akan sampai pada satu tahap yang mana kita kata atas daripada EF ni maka akan berlaku conductivity, betul tak? Kan kita dah kata quantum mechanics dia suggest, dia kata
cuma elektron yang melebihi daripada energi Fermi level ni yang akan capai conductivity. Yang the rest tak boleh capai. So actually kita boleh gambarkan macam mana perbuatan elektron tu boleh migrate daripada satu positif ion kepada satu positif ion berdasarkan this electronic band structure. So mana-mana elektron yang mana melepasi EF ni, maka dia boleh berlakunya conductivity. So kat sini kan kita ada kata ni E equal to zero, ground state. So bila dia melepasi pada satu tahap KF ni, wave number, maka dia akan berlakunya kita kata conductivity pada sampai satu tahap ni. Okay, kita boleh tengok kat sini. Okay, ni gambaran yang lebih jelas lah. Bila ground state of electron, semua berada di tengah. So ini semua elektron-elektron ni, semua berada kat tengah ni. Okay, ni wave number, ni kat sini energy. Okay. Ini sebenarnya ni ada wave number dalam case space Y dan X. Okay, kita boleh nampak yang mana bila apa ni ground state, semua berada di tengah. Okay, elektron berada di tengah, dia tak gerak ke kanan, dia tak gerak ke kiri. Okay, so tapi kita tahu elektron ni dia ada bahagian kanan, dia ada bahagian kiri. So overall in term of sphere dia adalah distributed evenly, so that it will give the net zero electric current. Okay, tapi bila kita bagi dia electric field, maka ni kan wave number kan, tadi kita sebut wave number. Kalau kita bagi electric field, kita tahu electric field dia ada wave, betul tak? Electromagnetic wave kan ada electric punya part, kita belajar. So dia ada electric field punya part. So dia boleh ganggu elektron kat sini dan menyebabkan perubahan dari sudut wave number elektron sini. Electric field diganggu ataupun kita berlaku perturbation. Diganggu kita kata apa ni? Elektron kat sini pergi kepada satu position yang lain dalam wave number. So benda ni akan menyebabkan satu tahap dia akan pergi kepada Fermi surface. Okay. Bila dia pergi kepada Fermi surface, maka akan berlakunya elektron travelling. So daripada sinilah dia akan berlaku conductivity. Sebab bila bila berlakunya electric field ganggu, perturbation theory, perturbation berlaku daripada electric field, external electric field, maka dia akan ganggu pergerakan elektron dan menyebabkan berlakunya conductivity. Tapi bila contohnya electric force is turned off, maka dia akan balik kepada tempat asal dia, ground state. Tapi balik ke tempat asal dia banyak, dia akan berlaku kita kata benda-benda lain, scattering yang lain juga. Contohnya phonon scattering juga berlaku. Sebab apa? Sebab dia sampai dah sampai pada tahap Fermi level, maka elektron tu boleh bergerak bebas. Maka dia akan langgar dengan benda-benda lain macam ni. Kat sini diceritakan secara terperinci. Okey, boleh baca sendiri. Contoh kat sini, okey, free electron in the energy state near the Fermi surface suffer collision with the other electron, lattice ion and defect which cause them to be scattered. Okay, so benda ni lah yang akan menyebabkan berlakunya scattering pada tahap Fermi surface. Okay, and then bila berlakunya scattering, maka akan ada benda yang akan ada side yang kosong. Maka bila berlaku side yang kosong, maka dia akan pergi kepada side yang kosong ke lower value of energy. Okay, so macam mana dalam sistem wave ni, dalam sistem wave quantum mechanic ni, macam mana kita nak kata satu bahan tu high conductivity? Dia adalah berdasarkan elektron yang ada dalam Fermi punya level, Fermi distribution. Okay, so kat sini lah kita boleh tahu, okay, kalau elektron banyak dekat Fermi, maksudnya kat situ lah high conductivity. Tapi bila kita turn off electric field, dia akan balik kepada ground state dia, lower energy state. Okay, tapi kita boleh belajar lebih lagi tentang proses dia kembali kepada ground state. Sebab apa? Sebab bila dah sampai pada Fermi state, dia akan langgar dengan benda-benda lain. So ada kemungkinan dia akan affected also by the vibrational
energy from the atom. So akan berlakunya phonon scattering juga yang akan effect dia punya pergerakan dia ke lower energy state. Okay, so tu boleh pergi pada perbahasan lain lah. So contohnya kat sini kita boleh kembali pada sini, kita akan nampak bila ada berlakunya electric field datang, maka pergerakan elektron dia akan pergi kepada higher wave number. Bila pergi pada higher wave number, sampailah electric field, sampailah pergi pada Fermi energy, then dia boleh conduct electricity dekat sini. And then after that, dia bila dah electrical field ni turn off, then dia akan kembali balik ke ground state. Okay, so then dia akan kembali pada E equal to zero dekat sini. Okay, so inilah kita kata macam mana electric field ni kita describe in term of wave, in term of quantum mechanics. Okay, instead of kita just cerita berdasarkan kepada group model yang mana sea of electron. Okay, elektron boleh bergerak. Bila atom bergerak sana sini, maka lagi banyak elektron bergerak kat situ, lagi banyak conductivity. Okay, so macam mana kita kata nak apply benda ni? So adanya konsep Fermi level and electronic band gap. Okay, so Fermi level ni apa? So Fermi level apa, electronic band gap ni apa? Okay, so dalam satu-satu material kan ada atom dan ada valence elektron dekat dia punya hujung dia kan. Contoh sini ada valence elektron. So valence elektron ni dia terikat dengan orbit dia. Macam mana dia nak keluar daripada terikat pada orbit dia, nak jadi free elektron yang boleh bergerak ke mana-mana? Dia kena melepasi electronic band gap ni. Ni valence bond, valence band, ni conduction band. Kat sini elektron masih terikat. Kat sini elektron bebas ke mana-mana. So dia kena melepasi band gap untuk pergi, untuk bagi dia bebas dan boleh jadi free elektron. Bila dia jadi free elektron, maka dia boleh conduct electricity. Okay, ni kepentingan electronic band gap. Dari mana kita dapat idea valence band conduction band ni? Energy state ni, daripada ground ground energy and ground state energy, excited state energy. Dari mana? Daripada description ni lah. Dari description apa namanya, quantum mechanic ni, daripada kita regard electron as a wave. Okay, and then macam mana kita nak kata bila ada conduction band ni, kat tengah dia ada Fermi level. Fermi level defined as highest energy state occupied by electron in a material when the temperature is absolute zero. Electron will generally occupy higher energy level or orbit than Fermi level as the temperature is increased above the absolute zero. Kat sini juga nak bagi tahunya yang mana Fermi level ni adalah apabila satu-satu, apa kita kata, satu elektron dia kena lepas Fermi level baru dia boleh jadi free electron. Tapi even dalam absolute zero, 0K, 0 Kelvin, tetap boleh berlaku kita kata conduction, tapi pada just Fermi level. Okay, tapi kalau kita tambah temperature, maka dia boleh jadi lebih lebih tinggi daripada Fermi level. So kat sini nak bagi tahu kepentingan temperature dependent conductivity. So conductivity actually terpengaruh juga dengan temperature instead of wave electric field yang kita dah belajar sebelum ni. Sebab bila electric field ni lalu, ada perturbation daripada electric field, external electric field, maka dia boleh ganggu pergerakan elektron, maka dia boleh effect conductivity. Yang ni yang kita belajar sebagai frequency dependent conductivity. Yang ni, yang Fermi level ni, yang pasal temperature ni, ni kita nak describe temperature dependent conductivity. Okay, and then case in glass research. Okay, so ni apa yang saya jumpalah dalam glass research saya. So kita ada jumpa tiga, ni boleh tengok sendirilah di macam mana dia asal-asal boleh naik, lepas tu turun, lepas tu naik balik, dan turun dia pada 7. Okay, apa yang saya nak kata kat sini, macam dia boleh naik turun,
ada kemungkinan dia dipengaruhi oleh electronic band structure. Okey, apabila kita tengok pattern dia sama. Apabila dia naik, kita kata conductivity naik, kita nampak bahawa dia punya optical band gap dia kurang. Okey, macam kita belajar sebelum ni yang kat sini. So, ada kemungkinan apabila band gap dia rendah, maka dia punya Fermi level dia akan makin rendah juga. So, lagi mudah elektron nak pergi kepada conduction band yang menyebabkan boleh berlaku conductivity. Tapi bila dia jatuh kat 7, nampak terus kita nampak dekat optical band gap naik. Maksudnya apa? Berkemungkinan apabila band gap sangat tinggi, maka susah untuk elektron, kita kata elektron pergi pada conduction band menyebabkan turun conductivity pada 7. Okay, so ini just some sebenarnya tak coincident pun. So inilah kita nak kata related, macam mana kita nak apply apa conductivity in term of quantum mechanics, in term of wave dalam kita punya research. Sebab selama ni mungkin certain orang cuma menganggap bahawa conductivity ni berlaku sebab elektron ni bergerak sahaja. Elektron bergerak maka berlakunya conductivity. Tapi macam mana kita nak jelaskan apa kaitan antara band gap dalam kita kata dalam structure atom kita dengan conductivity? Apa kaitan? So macam nak kaitkan? Menggunakan quantum mechanical punya description berkaitan dengan conductivity. So apabila tinggi optical band gap, maka susahlah elektron tu nak pergi pada conduction band menyebabkan jatuhnya conductivity. Apabila rendahnya optical band gap between valence band and conduction band, maka senanglah elektron tu nak berexcite, berpindahlah daripada valence band ke conduction band. Dan daripada Drude model tu juga, Drude yang klasik and also Sommerfeld tadi, yang kita Fermi lah, Fermi Dirac punya statistik, or not statistik lah, description on the conductivity. So kita boleh tahu juga yang mana conductivity ni ada tiga mekanisme yang tertentu. Satu quantum mechanical tunneling, yang mana yang ni just frequency dependent. Frequency dependent, correlated barrier hopping that frequency and temperature dependent. Okay, yang ni saya pun tak berapa ingat, rasanya temperature dependent saja. Ya, saya check. Frequency, okay, OLPT. OLPT, okay, so kita boleh kita tengok sini. Okay, so this conduction mechanism is characterized by temperature dependent mechanism as frequency. Okay, so kat sini kita boleh kata, okay, kat sini pun kita boleh kata berlakunya juga frequency and temperature dependent dalam OLPT mechanism. Kat sini frequency and temperature. Cumanya, bila kita kat sini, kita boleh faham kenapa dia kata quantum mechanical tunneling. Quantum mechanical tunneling ni apa? Dia kata macam mana elektron ni, mekanisme elektron ni bergerak adalah berlakunya perubahan, maksud excitation dalam excitation in localized state near the Fermi level. So contohnya kita ada valence, sini conduction band, sini valence, sini conduction band. So dia kata macam mana berlaku frequency dependent sahaja ni quantum mechanical tunneling ni conductivity, sebab apa? Sebab berlaku excitation dalam ruang lingkup Fermi level ni je, near Fermi level saja. So it is not dependent on the temperature, it just dependent on the frequency. Okay, yang ni correlated berry hopping ni sebab dikata dalam kita kata satu atom dia ada side dia, satu atom pun ada side dia. So macam mana elektron nak pindah daripada satu side pada satu side, dia ada barrier dia, barrier of energy. Macam kita belajar in term of chemical energy, kita ada activation energy. Untuk berlakunya satu perubahan ataupun satu exchange atau redox reaction, reduction oxidation reaction, so perlunya melepasi activation energy.
So kat sini di describe oleh correlated Barry Hopping, yang mana yang ni berkaitan dengan Coulomb punya perspektif, Coulomb punya, Coulomb barrier nama dia, Coulomb barrier hopping, Coulomb barrier, yang mana apabila satu elektron ni nak pergi kepada satu site, dia kena lepasi Coulomb barrier hopping. Macam mana nak lepasi, dia perlu ada certain activation energy. So kat sini juga didescribe oleh Drude model, yang ni didescribe oleh Fermi tu, yang quantum punya, quantum mekanik. Kat sini didescribe oleh quantum mekanik juga, tapi cuma dia nak describe last, last kat sini electron, quantum mechanical tunneling just involve small electron, tapi yang ni involve in term of polaron, last polaron, tapi still tunneling. So kat sinilah macam mana kita boleh kata berlakunya asimilasi dalam Drude classical model dan juga dalam in term of quantum mechanical punya model. Okay, so itu je nak diceritakan. Apa kepentingan kenapa kita sebut benda ni? Sebab kita selama ni kita just difahami, bukan difahami lah, kebanyakan lah mungkin boleh tahu Ohm's Law. Ohm's Law semua tahu. Ohm's Law. Kenapa boleh berlaku resistance? Sebab apa? Sebab kita anggap elektron ni just moving, bergerak, migration. So apabila berlaku rintangan maka kuranglah conductivity. Tapi kita kena faham dalam in term of conductivity juga berlaku description in term of electronic band structure ataupun excite ataupun energy gap structure. So then daripada situlah berlakunya ada beberapa mekanism dalam conductivity ni. Dan disebabkan berlakunya asimilasi between classical and quantum mechanical model of conductivity ni, kita boleh describe satu-satu conductivity ni in term of frequency dependent, frequency and temperature dependent, and also frequency and temperature dependent. Sebab tu kita boleh describe. Sebab tu kita boleh kata kalau kalau yang satu-satu conductivity ni dependent dengan frequency. Macam mana kita nak describe conductivity depend dengan frequency atau tak kalau kita tak anggap elektron ni as a wave? Seperti kita tahu wave dia dependent on frequency, sebab frekuensi, daripada frekuensi kita boleh dapat wavelength. So kat situlah kita berkata kenapa pentingnya kita memahami teori-teori di sebalik conductivity ni. Okey, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.